Yo, what's up? Assalamualaikum. Yo. Kita orang daripada Yuma Slim. Biasa kita orang basket buat cover lagu kan. Yes. Tapi hari ni kita orang nak kita cubalah prank. Ni kita dapat daripada tu channel Angga Chandra. Ya, yeah, idola kami. Kali pertama. Kali buat kat sini macam mana? Tengok. Nak buat macam Angga Chandra tu susah rasanya. Betul, tengok. Malaysia kita ni sporting. Orang kita macam mana, tak tahu macam mana kan. Kita minat dia, Angga Chandra. Kita orang nak try tengok, nak try cuba macam mana. Kita main redah je ni. Sikit-sikit tak ada, kita main basah je. So, jadi spontan. Ke, jadi ke tak jadi? Kita tengok. Kita tengok je nanti. Jangan lupa okay. Follow kami. Jangan lupa subscribe, oceng, like, oceng semua. Share. Tekan. Okay? Okay. Check it out. Assalamualaikum. Awak berdua je ke kat sini? Haa. Hei, dah jumpa kita masa ni. Ni lah, abang nak minta tolong kat korang kan. Bagi korang dengar suara abang lah. Sebab abang tak lama lagi ada audition nanti. Mentor ataupun apa ni, I Can See Your Voice kan. Tak tahu lah jadi ke tak, sedap atau tak. Harap adik dengar dengan teliti lah eh. Nama adik siapa? Alia. Mira. Mira. Oh, Munira. Wow, sedap ni nama. Wish, lagu Munira macam ni. Okay, okay. Dengarkan ya. Okay, bismillah. Yap, yap. Eh, kat sini dah. Oh, macam ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Lagu apa? Asmara. Bismillahirrahmanirrahim. Biar tak ada lagi cintamu yang in... apa aku nyanyi ni? Betul tak? Anggap mana betul lah? Gitar lah. Betul lah. Sini. Okay, try again. Biar tak ada lagi cintamu yang indah untukku. Sedap adik. Aduh. Jangan main dia. Okey. Serius. Aduh tak tahu ah. Aduh kau betul lah main lah. Nak audition ni wei. Dia dekat ni. Bismillahirrahmanirrahim wei. Bila tak ada lagi cintamu yang indah untukku, harusnya kau tahu betapa hidupku sepi tak sempurna. Bila tak ada lagi sayangmu yang tulus untukku, harusnya kau tahu betapa hidupku sakit dan ku terluka, hingga ku terjatuh tersisa batinku sudah tak sempurna. Nah, dah lah, cukup. Macam mana kalau pendapat adik sana? Sedap. Alhamdulillah, terima kasih. Ya ke sedap? Ya. Boleh pergi jauh ke? Boleh. Boleh jauh lagi. Tak lah.